12.2 juta ringgit berjaya dikumpul oleh parti PAS melalui PAS Relief dan Badan Perhubungan PAS Negeri-Negeri untuk disalurkan kepada rakyat Palestin. Sumbangan tersebut akan disalurkan kepada Aid for Palestine di bawah Pejabat Duta Khas Perdana Menteri ke Timur Tengah untuk diserahkan kepada pihak bertanggungjawab di negara itu. Majlis penyerahan sumbangan dana Palestin daripada dewan-dewan dan PAS-PAS negeri kepada PAS pusat diadakan secara maya semalam. Pengerusi PAS Relief Haji Muhammad Sanusi Muhammad Nur berkata, sumbangan tersebut telah dikumpulkan sejak awal Syawal lalu. Beliau berkata Terengganu menyumbang jumlah tertinggi iaitu 3.74 juta ringgit, diikuti Kelantan 2.1 juta ringgit dan Kedah 1.647 juta ringgit. Katanya wang tersebut akan digunakan untuk melaksanakan tiga pembangunan utama iaitu pendidikan, kebajikan dan kesihatan pasca perang di Palestin. Dan saya ingin memaklumkan bahawa PAS Relief telah menyalurkan 500,000 pada hari ini pada wakil PAS Relief di Gaza, Saudara Nadir An-Nuri. InsyaAllah akan digunakan segera untuk memberi bantuan awal berupa makanan, pakaian dan juga tempat tinggal sementara untuk mangsa-mangsa kekejaman Israel di Gaza. Kita ada program untuk menyewa kediaman bagi mereka yang telah kehilangan rumah yang begitu besar pada kali ini, insyaAllah. Muhammad Sanusi yang juga Menteri Besar Kedah berkata, wang yang dikumpul tersebut akan digunakan sepenuhnya untuk penduduk Palestin. PAS sebagai sebuah gerakan Islam di Malaysia katanya tidak akan sesekali mengenepikan Palestin daripada perjuangannya.